Agensi kerajaan dan swasta harus memainkan peranan supaya dapat menggali dan menggarapkan unsur-unsur industri kreatif di negara ini seterusnya diangkat ke tahap lebih tinggi selain menjana pendapatan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata ia penting kerana sumbangan industri kreatif kepada keluaran dalam negara kasar KDNK masih rendah walaupun Malaysia kaya dengan hasil-hasil kreatif. Ketika berucap di Majlis Pengumuman Rakan Usaha Sama Art in the City 2021 malam tadi, Anwar menyatakan bahawa idea-idea kreatif perlu ditransformasi. Selain sebagai warisan dan kebanggaan, ia juga boleh menjadi satu cabang untuk menjana pendapatan negara. Di sesetengah negara, sumbangan sektor industri kreatif ini mencapai tahap 8, 9, 10 malah lebih tinggi lagi peratus kepada pendapatan. Turut hadir Timbalan Ketua Setiausaha Komunikasi Strategik dan Industri Kreatif KKMM Mastura Ahmad Mustafa, Pengerusi My Creative Ventures Nur Azmi Muhammad Said, Ketua Pegawai Eksekutif Agensi Pembangunan Ekonomi Seni Budaya Cendana Izan Satrina Muhammad Salahuddin dan Pengerusi Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama Senator Datuk Ras Adi Barat Z. Tan Sri Anwar berkata unsur-unsur industri kreatif perlu diperkukuh, maka My Creative dan Cendana perlu menggarap segala seni budaya dalam negara untuk diangkat ke tahap yang lebih tinggi. Sebagai contoh, Mak Yong asalnya kaedah perubatan dan kegiatan biasa di kampung. Amalan biasa. Tetapi Mak Yong itu juga boleh diangkat kepada satu tahap yang akhirnya merupakan satu profesionalism. Kegiatan ekonomi, peluang pekerjaan kepada penggiat di sekitar permainan Mak Yong, sebab bukan hanya ibu Mak Yongnya sahaja atau pelakon Mak Yongnya sahaja, tetapi banyak lagi di belakang tabir yang boleh mengambil bahagian sekiranya elemen Mak Yong itu dapat diketengahkan dengan cara yang teratur dan tersusun.